Hari ini kita akan membuka kotak iPhone 12 yang terbaru. Ini dia iPhone 12. Thank you hijau. Ini dia, okey. Ada lagi iPhone 12 mini. Banyaknya iPhone kau hijau. Ada pula iPhone 12 mini. iPhone 12 Pro nak tak? Mana kau dapat semua iPhone ni hijau? Kita akan buka kotak iPhone 12 Pro juga. Ada juga iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max pun ada. Ada MagSafe casing untuk iPhone 12 dan iPhone 12 Pro. Disebabkan hari ini kita ada banyak iPhone untuk dibuka kotakkan, kita baca komen lain hari, okey. Kotak pertama yang kita nak bukakan iPhone 12, okey. Jom kita lihatkan di sekelilingnya. Ini adalah iPhone warna merah dengan storan dalaman 256GB. Jom kita copy time pertama. iPhone 12 product red. Warna merah. Wow, cantik kan? Boleh padan-padan dengan Apple Watch saya ya. Disebabkan packaging dia orang dah tak ada adapter charging dan juga earpods, okey, maka dia punya packaging semua pun nipis-nipis belaka. Jom kita lihatkan di dalamnya. Kabel charging sudah pun bertukar, okey. Satu kepalanya lightning dan satu kepalanya USB type C, okey. USB type C ni kau boleh cocoklah kat you punya adapter charging USB type C yang you sudah ada di rumah, okey. Tak payah guna yang baru. Di dalam kotak kecil ini pula kita lihatkan ada buku manual sikit, okey. Ada pin untuk dulang SIM, ada pula stiker Apple seperti biasa, okey. Okey, jom kita kopekkan plastik di hadapan iPhone 12 ini, okey. Sudahkah anda bersedia? Memang cantik sekali. Wow. Okey, siri iPhone 12, okey, sama ada mini ataupun 12 ataupun Pro ataupun Pro Max, semuanya segi 4 dan nampak dia punya sisi ni sudah pun diratakan, okey. Lebih senang untuk dipegang, okey. Seluruh saiz pun sudah pun dikecilkan, maka mereka boleh muatkan skrin yang lebih besar. iPhone 12 skrin dia 6.1 inci, okey. Okey, jom kita buka kotak iPhone 12 mini. Inilah yang paling semua sukakan sebab saiz dia memang kecil sekali, okey. 5.4 inci skrin dia. Di sini saya adakan iPhone 12 mini warna putih berstoran dalaman 256GB, okey. iPhone 12 mini. Wow, suci dan menawan. Nampak sangat cantik kan? Jom kita keluarkan. Okey, kita lihatkan kandungan kotaknya sama untuk semua iPhone. Senang kerja saya, okey, tak payah cakap untuk semua kotak. Kita lihatkan ada kabel charging lightning di sini, ada buku-buku manual dan juga stiker Apple di dalam seperti iPhone tadi, okey. Wah, memang kecil sekali iPhone 12 mini. Okey, jom kita kopek plastik di depan sekarang. Wow, nampak? iPhone 12 mini, okey, dan ini pula iPhone 12, nampak? Saiz 6.1 inci dan juga saiz 5.4 inci, okey. Okey, sebelum kita melihat iPhone 12 Pro dan juga Pro Max, okey, jom kita cakapkan tentang sistem kamera untuk kedua-dua model ini. Seperti yang anda lihatkan di sini, di belakangnya ada 2 biji lensa ataupun kanta, okey. Kedua-dua kanta ini adalah 12 megapiksel, okey, kanta utama dan juga kanta luas. Dalam generasi 12 ini, okey, kamera utama sudah pun dinaik tarafkan sampai ke tahap anda tak perlukan mod malam untuk mengambil gambar di dalam rumah ataupun di kawasan-kawasan yang kekurangan cahaya sebab dia punya sensor ni sudah pun dibesarkan, boleh menyerap lebih banyak cahaya, okey. Tapi jika anda nak mod malam pun boleh. Kanta luas sekarang sudah pun ada mod malamnya. Dulu iPhone 11 tak ada, okey. iPhone 12 sudah ada. Dan kesemua iPhone sekarang, okey, menggunakan chip pemproses A14 Bionic.
Chip ini adalah chip yang sangat-sangat cepat dan juga sangat-sangat efisien. Di kamera belakang ni juga ada teknologi Deep Fusion. Deep Fusion ni maksudnya sekiranya anda mengambil gambar di kawasan yang kekurangan cahaya, phone ni akan tahu, okey, so phone ni akan tolong anda untuk menghasilkan butiran yang jelas, okey. Okey, tibalah masanya untuk kita melihat 12 Pro. Okey, 12 Pro ni untuk semua-semua yang inginkan spesifikasi yang lebih hebat lagi. Okey, jom kita lihatkan. Ini adalah model 12 Pro Pacific Blue. Pacific Blue storan dalaman 512GB. Okey, Pacific Blue ini adalah warna yang terbaru untuk siri 12 ini. Sebelum ni tak ada, okey. Kalau you nak tunjuk kat korang, saya ada iPhone 12 Pro yang terbaru lah, you kenalah beli Pacific Blue. Okey, senang orang nak tengok. Itu dia. Wah, nampak dia punya warna biru ni memang cantik sekali. Okey, di dalam kotak benda yang sama, tak payah cakap, okey. Kita nak lihatkan iPhone 12 Pro ini. Nampak Pacific Blue-nya memang cantik. Siapa suka warna Pacific Blue ini? Sila komen di bawah. Kata apa? Suka Pacific Blue. Macam tu, okey. Lihat di belakangnya juga ada 3 biji kamera dan juga sensor LiDAR. Dalam sistem kamera ni sudah pun ditambahkan satu lagi kaunter zoom. Teknologi yang saya cakapkan tadi sudah pun dipindahkan ke sini. Semua iPhone 12 ada kamera utama, kamera kaunter luas, tapi Pro ada kamera zoom. Dan juga di bawah ni anda boleh lihatkan ada bintik hitam. Apakah benda ni? Ini adalah sensor LiDAR, LiDAR. Ini adalah sensor laser di mana ia akan membantu untuk menganggar jarak di antara subjek dan juga phone, okey, ketika anda mengambil gambar pada waktu malam. Oleh itu, you punya gambar portrait mode malam akan menjadi lebih tepat, okey. Dia punya pengkaburan latar belakang dan juga ketajaman subjek, okey. Jom kita lihatkan dia punya skrin 6.1 inci, sama dengan iPhone 12 ini, okey. Jom kita lihatkan. Skrin 6.1 inci yang menawan, okey. Tengok, disebabkan ini adalah siri Pro, dia punya design di belakang sudah pun berlainan, okey. Yang tadi iPhone 12 ni di belakangnya nampak ada silauan cahaya kan, tapi untuk Pro dah tak ada dah, sebab dia punya silauan sudah dipindahkan ke sisi. Di sisi sekarang, okey, dibuat daripada aluminium yang sangat-sangat cantik dan juga tahan lasak, okey. Dan juga untuk siri 12 ini, skrin dia sudah ditambahkan ketahanan jatuh, di mana sekiranya anda jatuhkan iPhone, okey, benda ni akan tahan lasak 4 kali. Ini bukan 3, ini 3. Ini 4 kali, okey, lebih daripada generasi sebelum ini. Yang last sekali, iPhone yang paling besar di dunia, okey, yang pernah direka dan juga dibuatkan oleh Apple. Ini dia iPhone 12 Pro Max, okey, yang bersaiz skrin 6.7 inci. Paling besar sekali. Untuk semua yang suka pegang benda-benda besar dan panjang, inilah iPhone yang you kena belikan, okey. Kita lihatkan di belakangnya spesifikasi iPhone ini. Ini adalah iPhone 12 Pro Max berwarna Pacific Blue juga, dan ada storan dalaman 512GB. Jom kita kopek sekarang. Ini adalah kopek round keempat, ya. 1, 2, 3. Ayo. Teng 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 teng. Wah, gembiranya saya. Saya dapat iPhone 12 Pro Max. Cantik lah. Jom kita compare screen protector sekarang. Memang besar sekali iPhone ini, okey. Nampak di sisinya diperbuat daripada aluminium yang tahan lasak dan juga sangat-sangat cantik dan premium, okey. Di belakang, di belakangnya sistem kamera ini tidak sama dengan iPhone 12 Pro, okey.
Seperti yang anda lihatkan di sini, kamera untuk kedua-duanya berlainan saiz, okey, sebab sensor di dalam ini, okey, dia punya kamera utama, sensornya sudah pun dibesarkan. Dengan sensor yang lebih besar, maksudnya benda ni boleh menyerap cahaya dengan lebih banyak. Maksudnya juga anda boleh mengambil gambar dengan lebih jelas. Waktu malam gambar lebih terang dan juga butirannya lebih tinggi dan tajam, okey. Kamera utama ini juga mempunyai sistem penstabil sensor shift. Ini adalah teknologi yang biasa kita boleh jumpa dalam kamera DSLR, okey. Di mana dia punya sistem penstabil ni bukan di bahagian kantor, okey. Untuk semua smartphone di pasaran sekarang, dia punya penstabil adalah menstabilkan kantor. Tapi untuk iPhone 12 Pro Max ini, mereka letakkan sistem penstabil di dalam sensor, okey. Sensor dia yang gerak, bukannya kantor di depan yang bergerak. iPhone sekarang, okey, juga boleh merekod video dalam kualiti Dolby Vision. Tak ada smartphone sekarang boleh buat macam tu. Cuma iPhone 12 sahaja, okey. Jom kita lihatkan casing MagSafe yang dikeluarkan sempena pelancaran iPhone 12, okey. Tahu tak kenapa benda-benda ni dipanggil MagSafe? Okey, sebab di belakang iPhone sekarang sudah pun diletakkan bulatan yang dibuat daripada magnet. Dengan bantuan bulatan magnet ini, anda boleh mengecas iPhone ini dengan lebih tepat, okey, sebab dia punya charger ni boleh dilekatkan di belakang dengan tepat. Okey, ini adalah casing pertama yang kita nak lihatkan, okey. Casing MagSafe silikon. Ini dia. Teng teng. Seperti yang anda lihat di sini, ada bulatan di dalam casing. Ini adalah bahagian magnet yang membantu iPhone anda untuk melekatkan pengecas wireless. Sebab sekiranya anda letak casing biasa, dia punya magnet tidak akan sampai, okey, di bahagian luar. Oleh itu kau kena guna casing MagSafe, okey. Jom kita masuk ke alam iPhone 12 bersama-sama ya. Jom kita buka pintu sikit. 1, 2, 3. Woo! Ini dia. Apa dia cakap? No SIM card install. Of course lah. Okay. Saya sudah aktifkan mode gelap ataupun dark mode. Okay. Tarik dari atas, kita boleh nampak notifikasi. Okay. Control center ada di sini seperti biasa. Okay. Okey, jom kita test try pula casing Lucina MagSafe untuk iPhone 12 dan juga iPhone 12 Pro. Di sini kita boleh lihatkan ada bulatan MagSafe di belakang, okey. Inilah dia rupa macam mana iPhone yang sudah dipasangkan dengan casing Lucina MagSafe. Okey, harga pula macam mana? iPhone 12 mini, harga dia bermula daripada 3,399 dan iPhone 12 pula harga dia bermula daripada 3,899. Harga 12 Pro pula harga dia bermula daripada 4,899 dan iPhone 12 Pro Max, okey, harga dia bermula daripada 5,299. Itu saja buka kotak untuk semua iPhone 12 untuk tahun 2020 dan juga casing MagSafe yang terbaru, okey. Sekiranya anda sukakan video macam ni, sila subscribe dan langgan ke channel ini. Kita harap-harap dapat capai 100,000 subscriber, okey. Dan jangan lupa untuk sharekan video ni kepada semua kawan yang sukakan iPhone ataupun yang nak belikan iPhone. Send kat dia orang, okey. Ikuti saya di Instagram dan juga TikTok @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.